Jumpa lagi kita dalam Breakout at Didik TV bersama dengan saya, Afiq Shazwan dan kita bersama dengan Cikgu Geografi. Yes. Ha, cuma kali ini kita ke kertas dua pula. yes, ha, bersama kertas bersama dua. dengan Cikgu Fitri. Okey, Cikgu dah sedia? Okey, sedia. Sedia. Inshallah. Okay, InsyaAllah. Ha, Insya Sebab jadi. Afiq semangat, saya kena semangat. Ya, yeah, kita kena okay. semangat. Jadi, jom kita kita bersama dengan Cikgu Fitri. Ke Geografi kertas dua. Tadi kita bicara tentang kertas satu eh. Mm -hmm. Yang yang sebelum ni. Mm -hmm. Okey, so kita akan tengok geografi kertas Dua hmm. berbeza kertas dua adalah soalan struktur dan esei. Hmm. Okey membawa markah 100 markah. Hmm. Okey ada dua bahagian bahagian A dan bahagian B saya tak payah cerita dekat sini sebab semua calon-calon SPM semua dah tahulah. Okey sebab mereka dah didedahkan oleh guru masing-masing. Okey. So kita tengok fokus kemahiran geografi. Dia ada topik kemahiran geografi iaitu orang salah faham bila sebut geografi mesti peta. Baca map. Hm. Google map. Waste. Sudah-sudahnya kena tipu dengan waste. Okay? <laughs> uh, so, geografi bukan hanya sekadar kemahiran geografi. Lah. Macam sebelum cerita-cerita geografi fizikal dengan geografi manusia. Tapi dalam kertas dua diuji tentang kemahiran geografi berkaitan dengan kedudukan. Mm hmm. Uh, Afi, duduk mana? Saya saya duduk kelam. Ha, uh, salah sebab sekarang tengah berdiri. Tak duduk <laughs> kan? So, kedudukan me me merujuk kepada uh, lokasi. Ha, lokasi. lokasi macam Hafiz sebut tadi kat Kelang kan. Uh -huh. Ha, tu lokasi tempat tinggal kedudukan uh -huh. lah. Okay, arah. Depan, belakang, kiri, kanan. Itu bukan arah dalam geografi. Tapi utara, selatan, timur dan barat. barat. Skala. Okey, Dan jarak. Peta topografi. Ha, biasa kita jumpa peta. Peta yang ada warna-warni tu. Peta hmm. topografi dia kenali sebagai peta topografi, graf dan catat ini adalah fokus semua yang saya gariskan ni semua garis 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 garis, garis ni mm -hmm. wajib dikuasai oleh calon-calon SPM dalam mata pelajaran geografi. Okey, ada soalan Fik? Tak ada. Okey, saya teruskan. Baik. Fokus geografi fizikal. Okey, sama juga macam kertas satu, mm -hmm. dia ada fokus tentang geografi fizikal, geografi fizikal. Ulama Alifik. <laughs> ya. <Yang, tut> <ni>. Apakah geografi <juga tut> fizikal? Geografi fizikal bentuk muka bumi tu. Okey. Ha, laut. -lau -lau. uh, uh. yang wujud secara semula jadilah. Uh. Okey, bentuk muka bumi kita ada berapa, Vik? Kalau kau macam sia ni. Bentuk muka bumi. Ha. Oh, bentuk muka bentuk bumi. Oh, Bum. ni susah saya tahu. Okey, <tut> tengok muka dah nampak macam susah untuk jawab. Jangan <tut> jawab. Bentuk muka bumi dia ada. Ah, tanah pamah, pinggir laut, tanah tinggi kan. Eh. Maaf kata nak pergi Cameron itu adalah kawasan tanah tinggi. Tinggi. Paling dekat dengan rumah saya Genting Highland. Hmm. Okay, itu adalah tanah tinggi. Tanah tinggi. Laut dan lautan pantai lah. Okay, hmm. uh, sistem suria matahari. Hmm. Okay, cuaca dan iklim macam saya sebut adalah Malaysia iklim kita apa je Iklim kita? Hujan ha. panas. Ha, iklim katulistiwa ciri iklim katulistiwa adalah panas dan lembap sepanjang tahun. Okay, dan pengaruhnya? Apa pengaruh panas dan lembab tu? Ha, disebabkan panas dan lembab lah. Okay. Panas dan hujan, maka wujudnya pokok durian dekat Malaysia. Ya. Yeah. Okey. So tumbuhan semula jadi, pemeliharaan dan pemuliharaan. Okey, ini adalah fokus untuk geografi fizikal dalam geografi kertas 2. Fokus geografi manusia. Tadi fizikal. Yang ini kita kaji tentang tingkah laku manusia pula. Okey. Pertempatan penduduk dan perubahannya, pertempatan bandar dan luar bandar, pengangkutan dan perhubungan. Okey, kita tengok tentang kepentingan kesan langkah. Ha ni mesti selalu ditanya. Apakah kepentingan pengangkutan? Apakah kesan pembinaan lebuh raya? Apakah langkah untuk mengurangkan kesan pembinaan jambatan contohnya? Okey, dia mesti ada kepentingan Kena ada kesan, kena ada langkah dan ketiga-tiga ni perlu calon tahu. Biasanya telah ditekankan oleh guru mata pelajaran geografi peringkat SPM. Okey, sumber pengurusan sumber contohlah. Okey, macam sebelum ni saya bagi contoh kita guna isi petrol eh. Ya. Okey. Sekarang ni beberapa bulan lepas kita tengok ada isu kenaikan harga emas kan so, macam macam orang apa berebut-rebut nak beli emas kan. Keluarlah gelang apa, pulut dakaplah Macam-macam uh, lah. Itu adalah salah satu contoh sumber yang ada di Malaysia iaitu emas. Okey. So kepentingan. Okey. Kepentingan apakah kepentingan sumber? Apakah kesan penerokaan sumber? Apakah langkah untuk mengurangkan kesan penerokaan sumber? Itu contohlah. Kegiatan ekonomi. Apa kegiatan ekonomi? Afiq, apakah bidang kerja Afiq? Pinang kerja saya. Saya ha. uh, saya serve orang lah maksudnya. Ha, so. ha, saya, perkhidmatan ha saya Perkhidmatan lah. Ha, saya pergi Itu adalah salah satu contoh kegiatan ekonomi. ekonomi. Okey, mm. Kegiatan ekonomi. Dia panggil kegiatan uh, ekonomi dari tiga. Okey, Primer, sekunder, tertia. Nah, tertia adalah perkhidmatan uh, menjurus kepada uh, kegiatan ekonomi tertia. Okey, So ini adalah fokus geografi manusia. Okey, ada soalan nak tanya? Uh, uh, tadi uh, macam, nak, uh, tanya. macam ha. nak tanya. Macam kan? nak tanya. Macam nak tanya. macam nak tanya. Adakah Jadi, anda macam... ada nak tanya apa-apa? <laughs> saya okay, nak tanya. Ada. Saya okay. mewakili pelajar lah. Macam okay, kalau calon. kita kuasai semua benda ni. Sebab mungkin okay. kalau kita dari segi faham saja. Macam kalau betul-betul kita nak faham dari segi membaca atau kan, kita kena banyak buat latihan? Sebab okay. jawapan pun mengelirukan. Oh, mengelirukan. Banyak. Ha. Macam-banyak. Ah. ah, ah macam lah. Okey, so tak apa. Okey, setiap calon pastinya uh, kita telah dibekalkan oleh guru mata pelajaran masing-masing ada nota. So hmm. kalau tak ada uh, bahan hmm. nak tercari-carilah bahan tak jumpa kan. Hmm. Uh, boleh follow YouTube Mr Fit channel. Okey, okay. yeah. sambil-sambil tu kita promosi kan Okey, so boleh dapatkan bahan-bahan kat situ. Situ ada banyak-banyak bahan. So kalau Afiq nak cari bahan berkaitan dengan geografi tercari-cari tak jumpa, hmm. nak bahan yang berlainan sedikit hmm. dengan bahan yang lain, boleh tengok Kat channel YouTube Mr Fit channel. Nah, KS, ini macam. okay. So, ha. ha, so kita teruskan lagi. okey. Bentuk soalan dan teknik menjawab. Hmm. Kita kena faham bentuk dia macam mana, Fit? Hmm. -hmm. okey. Macam kita nak cari, nak dapatkan sesuatu lah, kan. Hmm. Kita kena tahu lah apa yang kita nak dapat dan kita kena pasang strategi macam mana kita nak dapatkannya. Okey. So, kita tengok sini bentuk soalan dan teknik nak jawab dia. So, soalan seterusnya satu matah dia bagi satu markah je. Contoh, saya bagi, apakah, dia tanya apakah ni. Hmm. Ha, paling senang, apa. Ha, apa. Ha, kalau orang kampung kata, amenda. <laughs> amenda. Ha, apa. <laughs> apa pola saliran yang terdapat? Dia tanya tentang pola saliran yang terdapat dalam segi empat grid di atas. ni lah. Ha, segi empat grid ni dirujuk kepada peta topografi peta topografi ha ah, memang dibekalkan peta topolah ibu mm -hmm. saya tak papalah kan dekat sini mm -hmm. okey dia tengok pada rujukan grid yang diberikan contoh dekat atas ni dia rujuk pada peta topografi mm -hmm. dan dia tengok markah dia yang diberikan adalah satu markah satu markah je mm ha -hmm. ah, so kalau jawapan yang dia menawarkan satu markah murid-murid kena jawab satu je mm -hmm. okey contoh jawapannya adalah pola sariran ranting ataupun dijawab ranting je ha dia nak tulis pola saliran. Hmm. Ha tapi dia takut habis dakwat pen dia. Dia, dia tulis reranting dia. Ranting. Ha nak jimat kan. Kita kena amalkan dasar berjimat cermat. Betul. Ha, Okey so kita tulis reranting je. Hmm. Betul. Ha ni tulis betul ni. Hmm. Betul, betul. tapi dia tak pasti lah dia tak tahu. Dia tulis ya semua benda yang dia tahu. Oh. Dia tak tahu benda tu betul ke tak. Ha. Okey dia tulis je apa yang dia tahu. Reranting dia tulis sepunca, sepunca. dia tulis berhasirat dia tulis dengan harapan nanti kena. Nah, jangan fikir macam ni sebab otomatik tiga-tiga ni semua mm. salah Oh, walaupun ada jawapan yang betul Walaupun yang ada ni. jawapan yang betul, dia kena jawab satu je mm. Kalau soalan dia satu markah je mm. Kalau lebih daripada satu, contohlah Okay, saya ubah soalan ni, saya tulis dua markah Boleh jawab lebih daripada satu mm. Kalau tak kena yang sepunca ni, kena yang ni Tapi kalau jawapan dia satu markah, tak boleh Dia kena jawab satu je So, rasa calon-calon boleh faham kalau satu markah, jawab jelah satu. Selamat. Kalau tak pasti, jangan kongsi. Okey? Jangan tulis lagi lah. Jangan. Jangan tulis lagi. Kosongkan dulu. Biar tenang-tenang dulu. Di akhir nanti kita boleh come back. Hmm. Okey, come back balik tulis semula apa yang kita rasakan yang sesuai. Bye. Itu teknik dia. Okey. Okey. Jadi sebenarnya cikgu uh, cikgu Fit, ha, nah, kita dah panggil cikgu Fit dah. Ah, boleh ah, lah ya okay, cikgu, boleh, Fit. Boleh tak ada masalah. Okay. Ya. Kita Fit tu uh, panggilan orang-orang uh, yang rapat dengan saya lah. Oh, uh, nampak macam nak rapat je. Okey. <laughs> so <laughs> Baik. Sebab kita punya jarak pun lebih kurang ha. je. Ha. satu meter je. Okey, baik. Jadi sebenarnya kita tak habis sampai sini. Kita akan sambung lagi kejap nanti kita ke segmen 3 pada jam 10.55 pagi. Jangan ke mana-mana. Semuanya dalam breakout at Didik TV. Kita sambung nanti. Bagi uh, murid-murid, guru-guru atau siapa saja yang baru uh, menyaksikan channel Mr. Fit channel di YouTube, boleh tekan butang uh, like, komen dan subscribe.